Memang sebelum ni lagi sudah ada beberapa pemain yang turun naik bersilih ganti ke pasukan satu, antaranya Atik Muslim, Atik Farid Rezeki, pertahanan kiri. Ubay sendiri sekarang saya rasa Ubay dah boleh plan career dia untuk Liga Super. Juga Syami, juga Kakak Azfa selalu turun naik di untuk pasukan Liga Super. Saya rasa kita telah mencapai objektif kita di peringkat pasukan TFC 2, di mana kita sasaran kita harus supply seberapa ramai pemain-pemain muda kepada pasukan 1. Alhamdulillah, saya rasa mungkin ada lagi beberapa pemain yang saya rasa boleh kita ketengahkan untuk ke pasukan 1.